Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan bersama lagi dengan Datuk Profesor Dr Isahak Haron, Profesor Emeritus. Maaf ya. Panggil saya Profesor cukup. Panggil Profesor cukup. Itu setiap kali saya perkenalkan Datuk Profesor Emeritus ni kata panggil saya Profesor cukup. Ya. Ini tanda orang yang apa ni? Itu biasa. Itu biasa. Kau biasanya baik. Jadi Prof, seorang yang sebenarnya pendidikan Malaysia amat terhutang budi dengan Profesor Isahak ni, kerana kalau kita tahu tentang perancangan awal, pendidikan awal di Malaysia selepas merdeka melalui bantuan daripada World Bank, Bank Dunia, dan Profesor Isahak ada memberi satu pendapat yang kemudiannya membentuk pendidikan Malaysia, yang akhirnya Malaysia merupakan dia disebut sebagai negara yang paling cepat dari segi pembangunan pendidikan pada awal. Saya betulkan tu. Sikit lagi. Apa dia betulkan? Saya betulkan, bukan saya yang membawa perubahan pendidikan di Malaysia. Sumbangan saya ada kecil lah situ. Supaya itu orang tak kata nanti saya pula bawa ke mana. Tidak. Tapi nanti saya terangkan apa. Baik. Maksud saya tadi, saya tidak seluruhnya, tapi ada sumbangan. Maksud saya ada sumbangan tadi dalam pendidikan itu. Memang kita teramat terhutang budi, awalnya lebih pada Tun Razak dan sebagainya itu. Ya. Tapi dalam keputusan, dalam sesuatu yang untuk membawa arah pendidikan itu adalah satu keputusan. Itu antara yang saya sebutkan tadi, yang mungkin insyaAllah akan dikongsikan oleh Prof bersama dengan kita. Dan Prof belajar awal di Malaysia, Simulaya. Kemudian ke Australia. University of Sydney, Australia. Kemudian University of Chicago. Amerika Syarikat. Saya sengaja minta Prof sebutkan perkara ini sebab saya nak bawa kepada bila Prof belajar di Chicago. Prof pernah beritahu pada saya sebelum ini, Prof ada mendapat anugerah di sewaktu di Chicago. Boleh kongsikan apa kena-mengena anugerah itu dengan seterusnya dari segi yang membawa pemikiran Prof ke dalam pendidikan? Terima kasih. Sebenarnya bila saya pergi ke Universiti Chicago, suasana di universiti itu, mereka menggalakkan pelajar, terutama pelajar PhD, memberi atau mengemukakan teori baru, pendapat baru, idea baru dalam apa bidang pun. Jadi sebab itu Universiti Chicago terkenal dengan inovasinya berbagai bidang. Antara dalam pendidikan yang orang sebut selalu ialah Bloom Taxonomy. Bloom Taxonomy itu datang daripada Bloom di Chicago. Kemudian buat mastery learning satu dunia pakai. Waktu sebelum tu ada juga dibuat apa tentang progressive learning, apa tu yang dibawa oleh John Dewey sebagainya. Kemudian dibawa ke University of Columbia. Di tiap-tiap bidang, sama ada economics, chemistry, physics, atomic bomb tu mula dibuat di Chicago. Dia teori cara nak buat apa semua tu dibuat di Universiti Chicago. Kemudian baru dah elok dia buat bentuk tu, baru dia buat secara skala besar di Las Carlos sampai ada yang buat atomic bomb, guna yang bom tu di Hiroshima tu. Kerana kita nak masa tu nak lawan perang dunia kedua kan. Anyway, suasana berfikir di Chicago tu membawa kita rasa bahawa kita tidak terkongkong satu-satunya idea. Dia bagi teori-teori semua, kita analyse semua teori ni. Kita analyse semua teori dulu, lepas tu dia suruh buat teori baru. Dalam keadaan begitu, saya mengkaji ataupun 3 bidang dipanggil social science yang kena belajar, iaitu theory of psychological theories of learning. Apa-apa tentang learning kita kena belajar tentang. Strategi sociological tentang family, keluarga, social status, kena belajar. The third is economic theory of education, investment, education, human capital. Jadi kita guna teori ni, kita belajar teori dulu, and then kita apply to education. And then the education become the area that you have to analyze and
come up with new ways of thinking or new ways of doing things. So saya rasa gembira lah saya dapat ketiga-tiga asas yang kukuh dalam social science ni yang boleh kita gunakan untuk apply untuk pendidikan. Kebanyakan orang pergi ambil pendidikan, teknologi pendidikan ke assessment ke, tapi dia tak cukup teori tu. Asas di sebalik apa yang mereka buat tu. Jadi kita orang teori dia boleh nampak tu. Teori apa dia pakai. Kalau kenapa pakai teori tu? Kadang-kadang kebanyakan orang pendidikan gunakan applied. Yeah. Applied. Begitu juga. Jadi kita ni, saya ni lebih kepada both applied, ada teori di sebalik. Saya tanya. Falsafah yang asas yang membina. The word falsafah kita tak pakai. Tak pakai? Oh, salah saja. Bukan. The word falsafah ni dia is a way of thinking like that. Okey. Tapi kalau dalam psikologi, sosiologi, ekonomi, dia ada theory. Kita pakai theory. Okay. Theory of the two ways of explaining why you come here. Baik. Or three ways. You explain why they come here. It's not about falsafah datang tak datang. Okey. It can be explained that way, but to me, barangkali in Chicago, we felt that falsafah is quite an old way of doing things. I see. Okay. We do the scientific way, Alright. more scientific way. That's why kita digalakkan to inquire inquire why, and then come up with the theory. Okay. So jadi saya belajar tiga tu, dan saya belajar juga statistics, very important statistics, y function of x, semua tu kena belajar semua, kena belajar komputer, cara nak guna komputer, SPSS tu dibuat di University Chicago. Oh, gitu juga. Ya, kebetulan profesor yang buat tu, Norman Nye tu mengajar kita. Jadi kita jadi bangsa ataupun kita student yang menggunakan jadi bahan. Dan kita juga gunakan kalau ada apa yang bugging apa tu, kita kena betulkan lah, bantulah. Itu buat percuma lah. Jadi kita dapat ilmu tu daripada mereka yang mencipta, mengguna dan juga menyebarkannya. Tu spirit inquiry itu yang saya rasa saya dapat banyak di Chicago lah, dibandingkan dengan di Australia, di Sydney dia lebih pengguna, dia mengguna apa orang pakai dia guna. Di sini juga lebih kita berguna. Di sana mencipta, dia orang lain guna. Now, saya buat kebetulan salah satu perkara yang kenapa primary school. Data saya dari primary school. Kebetulan data saya tu primary school dah dikaji tentang dropout report, dropout study oleh Murad dan juga Alan Wilson. Dia kaji banyak data tu situ. Tapi dia orang yang hanya nak tahu kenapa budak berhenti sekolah, drop from school, dropouts. Tapi dia banyak data lain, hal-hal lain, achievement, motivation, kenapa datang, dia pun tak kaji, dia pun tak analyse. Dia itu aja. Tapi kebetulan saya berminat untuk tengok why children in primary school differ in their achievement. Kenapa murid-murid tahun 3 kenapa berlainan pencapaian membaca atau menulis atau bahasa Inggeris, bahasa itulah. Kenapa beza tu? Kenapa teori inequality ataupun perbezaan pencapaian ni banyak dikaji di sana, di US, ada banyak di negara luar tu. Termasuk profesor saya yang nama Profesor James Coleman. Dia buat kajian seluruh Amerika Syarikat. Kenapa murid berbeza dari segi pencapaian? Terutama dia di antara variable yang dipakai adalah di antara etnik lah, antara blacks, negro dengan whites, those duduk di bandar, luar bandar, sekolah tu besar kecil sebagainya. Dia nak kaji adakah itu kerana faktor racial, race, atau kerana faktor lain daripada race. Di sebalik itu lah. Anyway, bila dia buat kajian tu, saya kata saya boleh buat di Malaysia juga. Kita ada pelbagai bangsa. Di samping itu kita ada pelbagai sekolah Melayu, sekolah Cina, sekolah India dan juga sekolah Inggeris. Ada data pun.
Saya dah, kepala saya dah ada data dah. Saya tak perlu balik buat kajian. Kena data ambil saya boleh buat. Masa itu sudah ada data yang dibuat oleh siapa tu? Dia dibuat di EPRD oleh Kementerian Pendidikan. Data dah ada. Data dah ada. Tapi saya tahu data tu dah ada. Tapi bukanlah maknanya saya tak perlu balik kena pergi buat tak perlu buat lagi lah. Kita ambil je data tu. So kebetulan saya akan beritahu pada profesor saya, nama dia James Coleman tadi. Saya kata satu negara US gunakan you punya finding untuk ubah apa sistem pendidikan, polisi pendidikan di Amerika Syarikat menggunakan your study. Your study kata dua set of variable. Satu, variable rumah mempengaruhi pencapaian, variable sekolah, macam-macam sekolah mempengaruhi pencapaian. Di antara dua ni dia kata variable rumah yang lebih kuat sikit berbandingkan dengan variable sekolah. Tapi saya kata di Malaysia kemungkinan tidak. Kemungkinannya ialah sekolah tu lebih penting mempengaruhi pembelajaran daripada rumah. Saya agak gitu berdasarkan pengalaman saya gitu. Pengalaman nak uji bahawa dia tak betul lah. Nak menyatakan bahawa dia, kita punya pengalaman tadi menyatakan ini tak sama, tak boleh. Tapi belum lagi saya tahu kenapa. Tapi saya agak betul pengalaman dia. Maka saya kata perlu saya kaji gunakan data Malaysia pula. You punya data tapi masa Malaysia. Lepas tu bila kaji balik, saya rupanya bila saya buat, dia panggil multivariate, dia buat tu multivariate, multiple regression, multivariate analysis. Multiple. Jadi dengan itu kita boleh control variables yang banyak tu, kita boleh tengok yang mana satu yang constant, yang satu constant, tapi yang lain tu variable yang boleh berubah, yang mempengaruhi pencapaian tadi. Okey, bila saya kata di Malaysia ataupun you punya model, you punya equation is satu for the whole US. Saya kata saya nak buat model saya tiga untuk sekolah Melayu, sekolah Cina, sekolah Tamil, sekolah Inggeris, begitulah. Mana ada tiga sistem. Saya tak anggap satu negara tu satu sistem, saya anggap tiga sistem. Di samping tu saya juga akan melihat latar belakang keluarga, SES keluarga, kemudian variable sekolah. Bila dapat tu saya kata kalau saya boleh proof, kalau saya boleh kata bahawa jikalau terdapat berlainan value, net value seperti alpha tadi, beta value, tiap satu equation untuk sekolah Cina, sekolah Tamil, sekolah Melayu, sekolah Cina. Maknanya dia kita tak boleh terima yang umum tadi. Yang umum tadi. To generalize or? To generalize. Okay. We find that become a sort of you average it out dapat di atas. Right. You average it out dapat di atas. Yeah. Whereas you not for each variable you nak disentangle tu, you nak uraikan, nak pecah tu supaya betul-betul. Y.25 it could be 1.2 campur 1.5. It become it's a sort of more of nak kata total lah, multi-factor. Tak ada. Dan dia you actually is whatever you get from this, it become you put together, you average it out lah. Okay. You tambah aja. It's not very difficult. Dia tambah aja. So we don't want that. We want to disaggregate, dipecahkan. Jadi if I were to do that, that means I will get different production function for different schools. If that is so, that means investment in education cannot be based on the general thing. Right. It should be based on the specific requirement of the subsystem. Mana kalau untuk sekolah Melayu lain sikit, kalau sekolah Cina mungkin India tu ataupun lain sikit, ada yang sama, ada yang tak sama. Mana the proof is to say that tak sama, ada yang tak sama. So you cannot because ada implicationnya nanti untuk region, untuk macam-macam. Kalau boleh proof tu saja, nak proof tu saja. Mana kalau boleh proof tu, mana dia sekarang that general equation
tak boleh pakai, tak accurate, not as good as sub equation to help the decision making. To have decision making and allocation of resources. Yes, sir. To the economic dia kan, allocation of resources and the effectiveness of resources. Right. Kan? Jadi dengan itu kita nak dua, so that the rate of return to the resource is great. ROI become per resource is greater, is best, is maximum kan, rather than general like that. So that means we are going to refine a more refined way to put your money where the money should be in education. Right. Yeah. Okay. Now, bila happen to be, bila datang Malaysia, memang dapat betul lah. To cut the story short, betul. Oh, mana variation berlaku antara sekolah Melayu, Cina, India semua ni. Variation ada. Sekolah pun ada variation tu, ada sikit, ada besar, itulah. Tapi lagi satu ialah terdapat juga variation in the family effect. Family, keluarga. Now, I've theorized that orang Cina, orang India, dia ada lebih banyak kasta base. Dia more kasta base. Dia more socio-economic status dia tu lebih kuat. Stratized because of the caste. Stratized, very concrete. Kita tak begitu, lebih kurang aja. Kita lebih more fluid lah. Maka jikalau tu saya predict, based on the past studies, it's strata-based society. Maka you get SAS, the effect is high among the Indian, and then middle among the Chinese. Why the Chinese middle? Sebab they enter the industrial sector earlier than the Melayu. Yeah. They do the business, into the industry. Therefore, there are some who are very tauke, who are very rich, and there's average. Tapi dia banyak. It's better than Melayu, tapi within them they got the range is slightly bigger. The Melayu pula dia more similar in term of SAS. Ada anak polis saja, anak cikgu saja, itu anak orang kampung. The beza is not so big, except dia in small class called dia panggil macam Tengku punya aristocratic class, who are small in number. It doesn't affect. It doesn't affect very much the structure. So the Malay are more equitable type of society. Although they within the kampung, you got some structure, some differences, tapi it's not as big as say in Britain. You got the lords and the middle class and the poor. So the SES studies show only most people do it because they are influenced by the British people who are concerned about class. Juga among the Americans, among the whites, semua tu, they are class conscious. Ataupun they are happy, they want to be rich, better educated, living in a better environment, so on. So they are very class. They are working for higher class, called class mobility. They are working for rate of mobility higher. The Melayu at the beginning, they are not so pushing for the higher class. The Melayu was satisfied with the farmer class, campur the police cukup lah. They are working within that class, very limited range of class. We cannot jump into the monarchy class. We don't have professional class, neither do we have the business class at the time. We don't have very rich people around that tengok, there's no model at that time, in the 1970s. Yeah. So we will expect, as you run the thing, you get the differences in SES effect. So betul lah. SES effect Melayu low, SES effect China about middle, and India very clear. It's not about poverty, about clarity of SES effect. SES means socio-economic status. Misalnya socio-economic status measured by three variables. Satu income, satu education, satu job. Tapi most at the time we say income lah.
Later people education, higher education, middle ke, betul, no education come, and the other one is job. Their job ni reflect income, partly reflect income. Normally a better job, better income, based on better education. To the three variable that determine socio-economic status. Yeah. Although bila later you don't have to use the three, you use education cukup juga, because that will reflect the real keadaan keluarga kan. So based on that, you got the differences large in the economic state family, and then this one also had a variation. So there are two the whole equation reject almost in a sense modified the original finding of original equation of the James Coleman. Okay. So now he is good. He doesn't care, but he says it's very good, very good. Tapi kita ni I didn't put reject macam tu. I didn't put the thesis based on to reject that general equation. I said there will be variation in this. There are three variation. This also will be variation. Therefore, you got the three different production function. I did not conclude by saying that he said his general equation was not valid. It is valid for his general thing. Yeah. So bila habis tu habis lah. I defend. Just to say that there are three only. I'm not going to prove other thing apa nak investment tak ada. Maknanya the implication that therefore investment, for example for improvement in learning bersama, there have to be there are improvement in learning, especially reading. You must have book, because the most instrument, because from the data, the book is the most important factor. You don't have the book, poor learning, poor reading lah. And sekolah kebangsaan has this problem. Because dia kena beli buku tu, dia tak ada buku, pinjam je. Kena ada. Saya dulu pinjam. Pinjam sikit-sikit je. Lepas tu kena datang, hantar balik, lepas tu apa-apa. Dia katanya, it's not part of your learning of reading and writing in a personal way. It's more like, apa buat tu, habis-habis lah, cukup lah. So, whereas the Chinese, they've got a lot of practice. A lot of writing practice. India, of course, bad. Tapi they go to the Chinese, Indian school. I mean, the English school got slightly better, but those who are from poor families still did very poorly lah, compared to the middle class and the cikgu semua. But anyway, now what's the implication? Implication is that the first one is that I look for the ni saja. Say the book seems to be consistent across. No reading or no book. No book. Literacy very poor. The most important instrument in literacy is the book. Oh, even if you have the book does not helping. No. I'm not. No, it's not the argument like that. Belum sampai lagi. No, it's not like that. It's not like that. You have to prove this too. Okay. Book or no book? Book or no book? The first, the logic of they call it anyway. Book or no book first. Implications. The implicationnya tadi kena book perlu ada affect learning. I didn't see how the book is used, but the book is available. You have book or not? You have no book, meaning I can predict less learning lah. I mean, logic also we can say the logic, psychology and so on. But I'm not going to that deep. Not yet. Just to say the book. That means implication you have to have the book in order to improve. Simple. Okay, so Prof, daripada situ yang Prof dapat anugerah di Chicago tu, because of that research. I came back. I got the thing was 77. Okay. The thesis was done. I got the ijazah December 77. The anugerah came 79. I see. After 3 years, what they did was the Department of Education. No, there could be 100 over PhDs all over student. They tengok tu semua, and they pick up one that contribute to the new thinking of education investment, or thinking about education, what to do about education. Takat variation, motivation sikit, nanti banyak
Tak sampai ke mana? Tak pergi ke mana. But this one, if you have to put, what it means is you have to put instrument, buku tadi, that directly affect learning. And that it can be quantifiable. Right. So you kind of policy of the country to give To give books. So those countries yang tak ada buku ataupun budak-budak yang tak ada buku, you have to give book. That is the first thing. Don't talk about dia punya whatever else, motivation dan malah tak ada, book dulu. So very clear, also very easy to quantify and easy to execute. So that's the book. The book, of course, the book is the teacher. The next one is the teacher, the one who really help, macam you kata tadi. The teacher, motivator, things like when you got the book and the teacher, is the best set of variable that affect learning and that affect achievement. Itulah, if you are talking about investment. Though on the teacher also, you don't have to be actually the teacher ni yang you must train to suit tak panjang to suit what they have to do. Don't have psychology yang dalam semua tu tak perlu. Buat kalau nak ajar baca lah, bagi betul sikit. Something very much executable. Executable. Bila executable, ada simple executable. Mana dia bila kata tu, dia boleh buat. Mana you don't have to take 6 months to do it. I think tomorrow I can do it. Yeah. Artinya it is executable dan juga it's easy and it's cheap. So that's what I think. The main implication of the policy lah, policy implication. Therefore, I stop there saja. I cannot move more than what I found. But later they found that this is something yang first it was something different from the Coleman. Coleman himself was sama tu was the socio-economic status tadi is it doesn't matter. Actually, the more important is the school. Itu je lah. I mean, so basically I may say that it is basically a game changer in education approach. For them for the whole for the whole batch thinking about social. Dulu they talk about socio-economic status. The higher you get, the higher the parents, the higher your achievement. Yeah. All done. It is almost all over. So what? So what is the implication? Nothing. But what I'm saying is that here is the school who also play a role too. But you don't bother about the background ni, but you bother about the variable in school ni, which is one of them is the book. One of them, I say. Tapi tak apalah, the book and the teacher. So the management, the hierarchy, the officer, I suppose, that matter tu. That's where basically government can intervene, because at home they cannot really intervene. Okay, yeah. So at school they can intervene. Yeah, intervene. And the school must be pedagogy. Policies, In the sense, reduce to pedagogy. Right. The pedagogy is the most important part in learning. Of course lah, tak belajar tu kalau cikgu tak ajar ataupun tak ada bantuan guru. Ini mungkin sampai ketika termasuk tadi tu yang student centered learning. Ya, okey, baik tu. Akan sampai mungkin keadaan. Alright. Okey Prof, ada beberapa metod dah masuk hal buku tu. Ada yang Prof boleh bagi contoh sikit-sikit lah. Metod dalam untuk membaca ni. Mengajar membaca. See, if you read the whole research journal apa semua, including encyclopedia reports, sama ada US reports, they call it apa Congress reports, panels, even UK we got House of Commons report on education. They were read in 1990s lah, I would say 80s, late 80s. They were read why there are some children who are not reading to the level. Could be very about 15%, 20%, but they are very poor reading. So the gap, they are trying to reduce the gap between people in children in education, to reduce the gap in differences in achievement while they are reading. So reading is a fundamental. Everybody knows policy reading very important. So they want to know how to improve, how to reduce the gap in reading. So there are two big theories. One is the theory yang banyak orang buat, ialah dia buat, you ajar, they call it abjad, we call it
abjad way ataupun alphabet way, A, B, C, D, E, ataupun when they put sound to it, they call it phonic. Actually, to cut short, it's both are the same. It's just the children, they have got to learn A, B, C, 26 letters. They have to hafal that order. If you go to school, that's how they do it. If you look at the buku kerja, that's how they do it. And they will take 3 months, and the cikgu will say, write it well, betulkan, pulang balik. So you can feel that, you can observe the child. The child will say, I can do it in 2 lines, cukup lah. Tapi dia nak saus-saus muka, it's boring. And then the children, sometimes the teacher will give 2 pages for the child to take home, for them to do. The child won't do it, because the parents would do it. I mean, this is really well known. So, and we pretend that the more they write, the more they learn. You know, they write this repetition. You use the word pretend. Kita percaya lah. Okay. Kita percaya, tapi kita tahu juga, takkan itu boring lah. Saya faham tu. Tapi kita nak paksa juga, kena rajin, kena tulis, tak boleh baca susah. That generalized idea. I said, okay, that's one school of thought. They call it abjad or phonic way lah. And that which is the current way now in the world. The other one is the whole word way. The whole word way means you teach them buku, book, B-O-O-K, book. Actually, card, that's a card. B-O-O-K, book. Nak tunjuk buku. Then, Flashcard. And then flashcard is the B-O-O-K. Kalau dia tak faham, habis sangat dia kata book. To encourage tu. Kadang dia kata book saja, book. Table. Book, table. 3 words. Book, table, chair. Book, table, chair. Budak tengok. They don't read the letters, they read the picture of the whole picture. The whole word. Picture, the whole word. So they hafal, they recognize by sight. This is B-O-O-K, book. Chair, apa dalam tu, dia tak boleh lagi. Kemudian, apa tu, dia kena hafal lah. So the children will hafal every word they learn and write down 5 or 6 pages. I saw this in school. And then sometimes in order to make it more meaningful, okay, they put a theme. Kalau animals, they put animal. Apa deer ke, cat ke, dog ke, apa tiger ke, apa benda. So they learn by heart lah, so that they know this is tiger, this is cat. Dia tak adalah table, tiger, kerana theme base senang sikit. Satu yang sama, theme base. But anyway, theme base also they have to learn by heart. Once you learn the tiger or elephant, you cannot read fox. You cannot read hen. Or you read hen, fox, you cannot read tiger. Because they are 2 separate words, they are 2 pictures. So just they have to associate. Cannot. Fox, F-O-X, fox. You cannot associate dengan duck di UK. Yeah. No picture, nothing. I said book, B-O-K, a book. And then kau nak kata look, different thing. Different meaning. Anyway, the word is, why the theory is based on cognitive, they call it constructivism, that children learn words, meaningful words, better than symbolic. Baca. These are baca. This one is, the whole word is the one that kita pakai, book, mother, father, apa, teacher, table. So those are meaningful to the child, whereas baca they are not meaningful. So baca a symbol, they are not, tak ada apa. Whereas kalau apa, mom, dad semua, I know, my milk, they tahu. So the theory is that you learn the language by learn reading through reading words familiar to the child. That's the theory, the second theory. These 2 theories are the big theory clash. Big theory clash sampai today, but many people say that it's better to do first phonic a little bit and then baru baca. From sound,
This sound tadi combine sound to form words. CAT, cat, cat. It's a combination of three sound, three phoneme. Cat. They call blending of sounds. Blending of sound. And then dia kalau nak kata table, table. I mean, I'm just giving you that. So from sound to word is a big jump. Yeah. Especially kalau the second language is not the language is not your own language. You don't understand table what it's all about, or the way the book won't understand. Lagi Fox you tak understand lah. So you have the problem of meaning. For the mother tongue it's okay, probably meaning is there, but the problem tongue also ada masalah. So they want to the Chinese writing which are pictorial based, that boleh buat. You hafal the picture of the ren, tentu kata buat ni ren, tentu ke atau buat ni rumah macam tu ke. Then you actually remember the picture, the Chinese picture tu. Similarly, any pictorial type of writing system, they cannot use ABC because it's not based on ABC. It's based on the picture. Then you learn by picture lah. But anyway, those are theory part of it. Okay. So now bahasa Melayu, bahasa Inggeris, you got ABC, which is or phonic baca, and you got words. Similar writing system, but the words that form from it are different. Bahasa lain. Buku ni buku, book. Kalau French lagi tu boh. Tapi juga dalam Roman letters. So come to my when they were doing that way back, when I was in Chicago there also, I saw some of these things, they were debating, but I was not that time not very deep into the procedure part of it. So but I could understand. But when I came back, I could see when I came back in 77, I was here already. There were some people talking about kenapa budak tak boleh baca di sekolah kebangsaan. My standard 5, masa tu ada standard 5 exam, banyak tak boleh buat, kena buat remedial, sik, banyak tak boleh, kenapa. So the what they do was kaedah dia pakai abjad lah. Tapi budak tu pakai abjad, tulis dalam buku, repeat itu. Buku baca pun limited, one or two books je. So very obvious. Bagi saya nampak obvious lah. Nampak you don't have enough books, you don't have enough practice, tak boleh buat lah. So compare. So that's why dia suruh saya buat one paper, which I did, 79. I said the best way is I compare the two tadi, phonic, whole word ni tadi. I kata the third method for the bahasa Melayu is this. From you don't have to teach all the 27 vocal, so 27 letters. You only teach the word is called vocal first. 3 vocal. A, I, U. A, I, U, E, O pun tak payah. A, I, U saja. So those days dia tak belajar ABC tu, dia macam tu ikut itu je, position. Dia tak ikut. I kata ada vocal ni, vocal lah, A, I, U ni vocal lah. I divide the letters into 2 lah, which is only vocal. Vocal apa dalam bahasa Melayu vocal lah. Huruf vocal A, I, U. Lepas tu dia buat konsonan. Saya tak payah ajar konsonan banyak-banyak, ajar BCK cukup lah, ajar K cukup lah dulu. Kita nak kena ajar, kena hafal banyak-banyak, lambat lah. So what I did was, it's in the paper. Ajar A, I, U, lepas tu BCK. So immediately after that, you do syllables. Apa ni, suku kata. Babi bu, cacicu, kakiku. And now we found words. Buku, suku, baca buku. After forming words, you form frasa. Buku abu, ibu abu, buku ibu abu. Ini frasa, ayat, ini cerita. You take one cerita, abu, buku abu, abu buka buku, abu baca buku, abu. Cerita means more than one line. So you have the 3 together,
within the using only 7 letters, 3 vocal, 3 consonant, and you can read already. The child can read. I prove the child can read. How to prove? You give it new words, dia boleh baca. Dia tak boleh baca buka dulu, sekarang you boleh buka, dia boleh baca. Lepas tu buku, dia boleh baca. Apa tu? Buka buku. Siapa buka buku? Abu buka buku, dia boleh baca. That you have to prove lah. Tak percaya, you ambil budak-budak. Budak lambat ke, lambat sikit, tapi yang sudah cepat je, dalam 5 minit dulu. Senang. Bila dia feel senang. Nampak lagi? Nak. So we want to tengok video, nak tengok budak tu buat macam mana. We want that. So budak tu suka, dia orang buat. Jadi within 1 week or the most 2 weeks, the children can read. And you can add more consonant, ST, sa, si, su, ta, ti, tu, li, si, ti, tu, ti, ti, tu, si, ti. And they like to form words and write down. Forming words, not breaking words. Which in the forming word and not not breaking word. Okay. In the whole word way, they call it the analytic phonics. You analyze words. Yes. Huh? You chunking. Macam dia kata lah dia kata table tadi, table, table, you know. Yeah. 3 level. Anyway, and then different words, different brush. So you do, whereas in the building ataupun dalam creating words, once you know babi bu cacu, you can form words. Bina is much easier and much more creative. I think mungkin saya interject sikit, Prof. Saya nampak di sini perbezaan orang yang menggunakan fonik, yang tapi menggunakan dengan memecahkan break the words tu. Perbezaan dengan pendekatan yang Prof cuba bawa itu, bina batu asas dulu, tahu kenal batu asas tu. Asasnya tu babi bu ai tu. Jadi lepas itu dia boleh buat bangunan. Membina perkataan-perkataan. Berbanding dengan tonjolkan perkataan, pecahkan satu. Pecah perkataan tadi bina bangunan lah. Bina rumah saja. Dan saya pecah pula tu rumah. Lepas tu RUMAH. Mana kan ada rumah, pecah rumah dulu baru nak centum balik. Macam tu perbezaan. Ya, perbezaan dia. Ya, saya. Correct. Itu dipanggil yang dia kata theme base tu. Theme base is a base whole word base. Berdasarkan rumah tu bermakna. You take the whole word dulu, kena pecah rumah. Saya kata tu ambil meja, pecah meja, ambil cawan, pecah cawan. I just okay. So that was adopted the breakdown tu, analysis method tu, adopted by Kementerian Pendidikan, Pusat Perkembangan Kurikulum. Dia recommend untuk sekolah kebangsaan. Gunakan kaedah dia, kerana itu lebih bagus sebab kajian di luar negeri kata New Zealand masuknya kata itu lebih bagus daripada kaedah abjad. Kita dah pakai kaedah abjad tu. Tapi lepas 2 tahun, lepas tu cikgu tak boleh budak lambat dan balik kepada kaedah abjad. Tapi di sekolah Cina, sekolah Tamil, dia gunakan kaedah saya. Kaedah gabungan bina perkataan daripada limited. Daripada batu asas lah. Batu asas yang tadi yang kecil, 3 huruf vokal, 3 huruf konsonan, bina perkataan lah. So, and kita buat, lihat sekolah-sekolah Kananda, kita melawat sekolah-sekolah Cina, mereka sudah boleh baca, by the end of the year boleh baca. Sekolah masa kita. Sekolah kebangsaan tak Dia pun ada peraturan rigid. Kena hafal ni habis dulu, ABC sampai dah habis, tu kena buat ni pula. Lepas tu babi ibu, babi ibu backboard, caci tu cetok, sebulan lagi. Dia jadi di sekolah kebangsaan tu mungkin jadi murid-murid jadi overwhelming. Yalah. Overwhelmed by the nonsense tu. Nonsense lah, babi ibu backboard, caci tu cetok sampai berapa lama sebulan. Saya tak berani sebut. Prof sebut okey. Betul, saya setuju. Maknanya benda yang seperti itu menyebabkan dia tak ada maknanya dia belajar. Ya. Apa maknanya benda tu kan? Ya. Jadi tapi kalau apa yang Prof cakap tadi, bagi ini pen, ini kertas, tulis. Gunakan macam tu. Ada mana boleh gunakan terus. Mana kita bina perkataan tu. Actually the word is bina. So is the third method
See, the world kata dua method, phonic dengan whole word. Now, I, Malaysia, from Malaysia, Melayu, the third method, better than two. And you type in the, Google chat TV, third method apa? Profesor Isahak Haron. Now, Ada nama apa method? KGBK. KGBK. Prof tak nak bagi nama tertentu ke? Yang lebih lebih membawa. Ada orang pakai lah macam-macam, ada juga orang macam-macam. Saya tak mau, asal nak elak what originally was that. Because gabungan combination of bunyi kata, perkataan, bunyi and perkataan sekali, and form words. Whereas ini bunyi saja, ini perkataan saja, ini bunyi dan kata. Tapi dia nak bagi glamour punya perkataan, sayang lah, tak perlulah. Tapi orang buat juga untuk sayang tu. Itu tak kisah tu. Saya bukan saya dia pun nak pakai. Saya memang nak galakkan orang pakai. Tapi ini yang Prof kata KGBK, Kaedah Gabungan Bunyi Kata. Ya. Itu kadang-kadang saya sebelum ni dalam strike menyentuh fikiran saya lagi, kenapa kaedah gabungan bunyi kata saya tak nampak kelebihan. Sehingga saya dengar Prof cakap tadi, bagi bunyi dulu kena build up to form words. Gabungkan bunyi-bunyi itu kemudian form syllable, bina perkataan. 3 step je. 3 step. Bunyi apapun, bunyi tadi fonem lah. Kerana you form syllable, kalau syllable tutup katalah tan tintun ke kan kengkun, tak kisahlah tu. Itu step 1 ialah terbuka, KV. Dia tutup. Macam tan tintun, kan kengkun, naik ikan, makan semua tu. And then you start the other yang ada apa? Adalah khabar, khabar tu apa dia? Diftong, apa tu itu. Tu kemudian sikit. Pasal tak banyak perkataan gitu. Kemudian baru imbuhan masuk. Dia ada sekuennya tu. Dia tak boleh masuk satu orang ni berlarilah dengan itu aku mencapailah. Apa cerita ni? Buka tahun 1 matematik sudah naklah. Perkataan digunakan tahun 1 tu, perkataan mungkin perlu diperkenalkan pada tahun 2 atau tahun 3. Tapi sudah digunakan tahun 1 dalam matematik. Dalam matematik. Budak tak faham pun. Tak boleh baca pun. That's the problem. I said, if you cannot tak boleh baca, forget. The rest tak boleh buat. Sign apa, tak boleh. Ini perkara yang kadang-kadang kenapa? Ini kita masuk sikit. Kenapa perkara ini boleh berlaku sedangkan teori ini kita sudah perkenalkan pada tahun 79? Ya. Saya tak tahulah. Saya hanya boleh gunakan teori satu lagi call. Dia ada 2 jenis politik. Satu politik, office politics. Okey. Office politik dalam orang office tu, dia ada bos, dia ada pembantu, dia ada pekerja. Satu dua. Saja the boss is always right. Dalam soalan kita. Ya pergi mesyuarat dia berapa ni kalau ni bagus ada, bos kata apa? Bos kata kita tak usah buat lah. Habis. The whole argument tadi setengah jam gone. Kenapa dia habis? Saya tak faham. Akhirnya saya tahu dia tak faham. Ataupun dia ada kepentingan lain yang saya tak tahu. Itu masalah. Sorry, saya faham. Baik, saya tak nak, sebab kita lebih pada membincang berkenaan dengan teori dulu di segi ini, dan hal itu saya pun rasa sebab sebenarnya benda ni saya dalam pendidikan ni saya sentiasa beri perhatian mencari yang terbaik untuk membina anak-anak generasi baru kita. Okey. Adakah temuan, kita katakan istilahkan temuan Prof dalam membentuk kaedah KGBK ini accidental, thought out, atau macam mana tu? Thought out. Very simple. Total thought out. Thought out. Sebab apa? Kita dapati beza dengan bahasa Inggeris. Bahasa Melayu ni dia bunyi the letter tu dia call it phoneme. Dia phoneme base. Phoneme. Each letter, each sound ada one letter. Except for E, got 2 letters. Yeah. So first, I did linguistics, saya tahu. So we have got the spelling system kita sangat phonemic.
satu huruf. Macam K saja. Macam S saja. Dia tak kata TT saja. Bahasa Inggeris, dia A saja dah ada 3-4 bunyi. That means they one letter, one symbol have got many Sound. phoneme. So many sounds. Kita tak. Kita one sound, one ni. Jadi kita easy to see that this sound dengan this sound combine jadi satu sound lain. Easy. Very easy. Whether kita kata AT at ke O ke. Not sure. English. So that's the first one. The characteristic of the Malay spelling system is phonemic. Nombor dua, kita punya syllabik. Kita ni bahasa yang syllabik, very clear syllable. Sekolah, mencari, persekutuan. It's not bukan dia ada tak ada although ke hot ke tak ada. Yeah. Dia tak ada, walaupun ada sikit dia tu macam diphthong tadi apa, dia ada keluncuran gitu je. Lambai, sungai, ngai, buat, tak ada yang begitu obvious. That's number one, characteristic of the Malay bahasa Melayu dan juga the spelling system. Number two, kita kata these are bahasa Melayu ni juga, since you're making syllable, therefore we have to form syllable dulu. But words is easier that way, rather than kata word and then divide word. Whereas if you know the syllable kata babi buka kiku, you form, ambil saja main dengan buku ni, kuku ni buat, jadi ada makna tiap-tiap satu tu. Whereas orang putih susah nak makna tu. So that's why when I teach orang British, when I present paper, I say present pun, I don't present paper, I present on the spot. I give you, so that it's easier for you to understand. I present first, I kata let's choose 3 letters, vocal. So I put it, A, E, U. Okay, give me 2 pun 3 pun tak apa, consonant. Somebody kata S, okay, S. Kalau you, L, okay, you, okay, kata P, tak apa, P betul. Okay, now I say we can combine itu. Pa pipu, kakiku, pa pipu, apa tadi, kakiku ke apa. Tak itu kan. Now we can form words. Those are syllables. Now we form words. Papa, pipi, pupu. Papa, pipi, pupu, already 3 words. 3 words. Papa ada pipi ada pupu ada. So they look surprised. Yeah, I said. And then they start with tipu kan. So I kata, how many words already? Easily in bahasa you can form 15 words. And already after that you form frasa. And then form sentence. You need only 3 words, 3 letters, vocal and 3 consonant. Yeah. You can put any consonant you want. Of course, don't put consonant like F, which is not so often used lah. Yeah. X. Kecuali Fauzi lah often. So dia orang tanya, kenapa F saya lambat-lambat? Kerana itu tak ada banyak sangat. Dia bukan ferry saya ada apa ada sikit-sikit. Jadi tak begitu ni. Kita gunakan yang popular dulu. Betul. So there was consciously taught, it was explained dalam paper. Why this is not something like kata ni agak-agak masuk, tak. Tapi oleh kerana banyak huruf yang boleh kita gunakan, tak susah sangatlah nak ambil apa. P pun boleh, T pun jalan. Kan? Jadi Prof sekarang ni kaedah KGBK ni masih digunakan di sekolah kerajaan ataupun tidak digunakan. Kenapa tidak digunakan? Ataupun saya tak boleh tanya soalan itu. Tak apa. I think okay. When you look at the way they do, I was reading through the CEF. You go on CEFR, the whole language system, teaching learning is built on CEFR. Where did it come from? From Britain. From the overseas country. This is a big thing. Big $1 billion thing. CEFR. And they use it for bahasa Melayu also. They do. I said, what has got to do with the bahasa? They don't care. They just say this system is very good for all. And kita pula tu, you came out on the report. We are going for the international level. This called international, to chase, to be at par with the international. That's why kita berguna ni. The argument was not to help the children to read. The argument is to be at par with the international level. That's always, universities open. Why we do ranking? Because we want to be at par with the international. You don't care about this thing.
I kata, let's care about poverty ke, tadi budak tak boleh baca. This is a real thing. We can to study real problem. And from there we do theory. And from there people understand from us. PISA. Sorry? PISA. We go for PISA. PISA, we are ranking very bad sekarang, the last two system. And then we start atau improve training for PISA pula. Ada pula training for PISA. And then ridiculous lah. So okay. sorry, I that one do have to study. Tiba tanya orang dan politik tak dapat. Baik Prof, kita interview ni lebih kita nak belajar dulu. Okay. Kita belajar dulu, tapi kadang-kadang kita tanya soalan yang kadang-kadang kita rasa sesal. Kenapa perkara seperti itu yang kita sudah ada sudah lama, sudah 53 tahun. Okay. Ya. Mana kita setengah abad. Tetapi kita tidak hiraukan perkara itu kerana untuk menjadi sebab-sebab macam-macam lah cerita ni. Okay. Argumen-argumen daripada orang yang bukan pakar dalam. Ya, betul. Orang bukan pakar dalam reading. Dalam pembacaan. Pembacaan. Tak ada. Bukan tak ada, tapi I nak tahu taraf saya lah. Ya. Kalau taraf saya senang sikit. Kalau setakat baca buku saya kalau di jurnal tak cukup saya rasa dia punya penghayatan itu. Betul. Dan baik, jadi sekarang ni kita nampak ada kelebihan dalam kaedah KGBK itu. Okay. What is the root, kita panggil, kita nak bergerak ke depan macam mana dalam keadaan sekarang? Okey, saya tak tahulah. Bila saya buat KGBK ni, as applied also for Jawi. Alif bata, alif bata, alif awal. Lepas tu babi ibu, tatil abu and so on. We do Jawi book. I got Jawi book. Okay. The whole of Jawi spelling, the whole bacaan tu berdasarkan KGBK. Untuk Jawi. And we tried di sekolah-sekolah yang mana lambat budak tak boleh kita buat. Kita at the same time we do research, kita buat lah kajian tu. Ini boleh buat, ini nampak maju, ini cepat semua. So and then we part sekolah mana banyak juga. Banyak sekolah lah yang buat gunakan buku. Bila I produce this book so, produce boleh pada waktu ke publisher lah. Dia orang beli. Bila beli itu dia orang pakai. Bila pakai kita tahu dia siapa yang pakai, siapa pakai. Dia orang kata ini bagus. Kita berkaji lah apa dia orang buat. So they found that it's more effective than apa yang dia bercuri, dia tak buat apa yang kerajaan suruh buat buku tu, dia ambil juga buku tambahan. Dia boleh. Tu kena lebih cepat dia kata. So bila buat kajian tu menunjukkan bahawa KGBK Jawi lebih cepat daripada yang lain. Yang bukan alif bata lah. Alif bata sadin ha kha tu. Budak sangkut ha kha tak boleh buat, zal tak boleh buat. Saya pergi kaji tu, awak tak boleh ni, ha kha tak boleh. Pasal saya tanya dia, betul lah tak boleh. Betul ain tak boleh. Buku apa tu kalau tak boleh ejaan huruf semua tu tak boleh naik, tak boleh buat perkataan. So saya pergi ajak dia orang sikit. Oh boleh, syukur boleh buat. Within 10 minit, 15 minit boleh baca bawah kat bawah alif bata, buku ibu. Sudah boleh baca perkataan. Yang ni huruf pun tak habis. Artinya kita ada sikit lah kepercayaan juga. Ini tak boleh ubah. Itu satu hal lah. Ataupun tindakan daripada atas ni mesti ni standard bahasa Melayu atau ajar because standard teaching standard. Minggu ni curriculum standard. Cikgu mesti ajar sekian untuk dia. Swasta dah banyak guna sendiri dah. Swasta banyak sendiri. Nah, swasta bagus. Tapi kalau dia kata swasta kena buat juga sikit. Habis. Super sekarang ni yang bagus sikit lah swasta yang membina lebih banyak kreativiti. Dekat sekolah biasa budak tu tinggal lah. Prof, baik. Kaedah KGBK sejauh mana boleh digunakan untuk belajar bahasa Inggeris? Tentu boleh. Okay, this one saya nak supaya you rasa. I want you to rasa. You ada paper tak apalah. Paper pun saya bagi paper. Seorang satu. Ni main game buat game. Main game supaya you feel the okay.
Ada ni tak? Ada, you ada pen tak? Okay. Instead of me, it's based on the KGBK, sama juga. Okay. Sama juga untuk. You can use our focus. Focus to. It's okay. Yeah. Alright, okay. Okay. Pertama tulis this I take dulu lah. Tulis three vocal. A, I, O. A, I, O. Three vocals. You can write also. So you can. A, I, O. Okay. Kemudian tulis apa ni consonant B, C, P, T, S, N. B, C, D. T. B, C, T. B, C, T. S, N. S, N. N. Okay. N. Okay. Okay. Now I can add one more H. Tahu H satu lagi. Saya sengaja cepat sikit. Banyak sebenarnya I can only go four consonant. Tapi now I put more sikit, cepat sikit. Now you form two letter words from this. Di mana dia example-nya kalau AT at, IN in. You write as many. Two letter English words. Okay, tak apa. Cukup tu. Can you read? 1, 2, 3, 4, 5. You read what you read. So that people yang lain. Okay. It, at, is, in, high, her, so, and. Okay, you. At is to. Okay. Got the it. Okay. You. In, can, cap, sit. Huh? In, can, cap, sit. Can. Okay. Okay. Is it 3 words? 3 letters. I mean 2 letters. Two No, letters. It's okay. What I'm talking about, even the 3 letters, you dapat 2 letters saja pun dia dapat minimum. I mean, if you combine together, blah blah different. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yeah, brilliant. So these are common words. It is apa semua. Tapi to the English child, add, in, on, per s apa tu, these are, they understand. Correct. The question dia Melayu je, memang foreign tak boleh lah. Tapi tak apa, kita buat cara hafal dulu. Cara nak kenal, ada panggil, nak kenal bunyinya dulu. It, at, so, is, apa tu lagi tu, and, an pun boleh. On. Now let's do another one. Based on that, you tambah any of the 2 letter words. So you tambah whatever you want to make it 3 letter word that has meaning. Misalnya AT tu cat pun boleh, hat pun boleh, ataupun apa-apa saja lah. Mana you tambah one more letter to make it another word, another. 80 saja dapat cat, bat, Tak apa, yang lain pun tak apa, yang lain boleh. Ambil lain pun tak apa. Okay, good. Okay, that's done. Can you read? Bat, set, tapi pas dia sit, has, something. Okay. got cat, bat, Okay. cat, bat, pet, set, ton, tan, sun, sing. Okay. Quite a number. Okay. I mean, just not like cat, cap, sit, cat, not. Okay. Now you find tak apa, you combine tu dapatlah 10 kali. Okay. Now make a sentence from the example. It is a cat. It is a cat. It is a, whatever lah. Cat, it is a bat. It is a bat. At least you buat 3 sentences, sama lah, ulang balik lah. It is a cat. Set, on, Bat. pet. Something like that. Therefore, there it is a cat. Then you can put, macam tadi, I sit on the, so you can put hat pula. It is on the hat. The hat. So you can put the in ataupun the preposition the in betul, in a hat, in a whatever lah. Yeah. So you try to make it a phrase which is familiar,
and then a sentence which is familiar, so they can busy. It is a cat. So kemudian by side word you put my. It is my cat. The head. The word is the dengan my tu kira buat side words. Kena hafal. I buat dia demam je budak kampung. Datang dia nak baca tu tak buat macam ni. Dia ngada. Yeah. Tak dyslexia. Yeah. Just as long as the sound comes out. Yes. Kalau dia berdeh. So I buat macam ni peluang lentik je. So it's very important that English dia punya side words ni dia tak ada kena-mengena dengan sound. Dia kena hafal. So these are basic words which are kena hafal lah. Ada about 100 of them. But tengok lah. But anyway, you see my point is saying I did not ask you to do ABC in the first place. And I sing A, B, C, D, E, F, G, lepas tu ding dong, bukit pula tu apa mungkin. Bukan tak boleh sing, they like to sing, please. But my point is we are going to teach them reading. So this purpose is to teach them letters and sound. And then letters from tadi buat syllable or two. Dia di sini syllable dia tu ada 2 jenis syllable, macam S tadi kita has pula kan. From the S is ke tadi ada his, boleh buat lah kan. In pula tu pin apa pin apa lagi. Jadi kita boleh buat bina perkataan yang bermakna to the British. But to the Melayu ni susah sikit. Now the question is bila susah, misalnya kata it is a cat, kita buat this is a cat. Katalah this is a good cat, it is a cat lah. Macam mana kita nak buat? Kita nak explain dia tu apa yang kita cakap ni. How do you explain? Mana nak bagi dia faham pada orang Melayu? Budak Melayu ni dah 5 tahun, dia tak pernah dengar lagi lah perkataan. So normally we will use the picture and then the sound of the, kalau animal ada sound kan. Betul. But basically is making the child try to put inside something that they already can see in their surroundings. That's why we have to be careful about this, the words kan. Okay. You see ada picture. Is that you? I've never teach tu. Basically biasanya sebab ada gambar ataupun ada benda tu sendiri terus lah. Benda tu cat lah. Kalau cat lah. Kan? Jadi dia lebih menghayati kan. Kalau kerusi tu it is a chair, tapi ini dah ada 5 letters kan. Tapi kalau benda seperti itu biasanya kita kena ambil gambar lah kalau nak. Okay, what you? Saja nak dengar je. I mean, subscribe to the gambar. Okay, betul. Okay, I agree. Gambar tu very easy kan. Tengok, tu you tak pernah tergambar ni. Ini kucing tak guna I tak translate. I try not to translate. There is a belief in this Malaysia or anywhere in the world that you don't translate. That don't translate. You all believe. Cannot translate. No, you all yang kata jangan translate. Yalah, I mean the belief lah. The belief. Okay. You jangan translate. I was looking mana siapa yang cakap ni. Rupanya it come from all the British. Dia mana train in Britain semua kata begitu. So yeah, the same thing when I was learning Arabic and Mandarin. Dia kata they don't translate, which I feel difficult. Okay. Now it's very good that you got experience. Who created this belief? Ada proof kah? Ada kajian kah? Okay. Saya kata, tak payah nyusahkan kepala. Kita ambil he is a good boy. Kata he is a good boy. Macam mana buat? Tak ada gambar. Saya buat. Opposite-nya bad lah. Tak pun kena bercakap bahasa Melayu. Kata good boy. Yes. Translate lah. Yeah, translate. So who says it? What is the theory behind not translating? I think we avoid from thinking in dual languages. That's the problem. Because the belief is nonsense. That belief is nonsense. Nonsense.
Okay. Now, let me give you this so that from a social science. We believe in it. Now, it is actually they call it prior knowledge. Prior knowledge helps you learn it. Yeah. But back dengan KGBK tadi tu ialah you create the prior knowledge. In this case, prior knowledge pada bahasa sendiri. Bahasa sendiri helps in language. Betul. Betul. And you learn a second language using actually any experience dulu sebelum tu, bahasa ke pengalaman ke to get a new meaning. Betul. Back tadi good boy tadi good food tadi. Saya setuju sangat benda tu. Bukan saya setuju, itu scientifically correct. Yeah. Because macam saya bagi tahu tadi, saya sedang belum pandai lagi belajar Mandarin. Memang setiap kali saya mesti translate. Tapi maknanya baca translation itu dia punya look to the feeling and understanding is lebih membawa maksud lah. Understanding. The meaning of the word. Yeah. Now, di Malaysia hari ni, you pergi Kementerian Pendidikan ke orang, saya testle people, expert, they wonder, I say, where do you learn this from? Where do you get this? Or they go to the British Council. I said, sure now. I was sure now. Because I know dia punya mazhab dia tu, dia punya kepercayaan dia tu. Dia will think, dari saya, I don't care whether I'm not a mazhab person. I'm just theory person. Is it working or not? Not working. Why is it? Give me the why is it? Why? Dia kata tadi teori gangguan. Bahasa Melayu ni ganggu bahasa Inggeris. Who says it's gangguan? Let me try. Let me do it. Good boy. Can I explain? How to explain? Dia budak bagus. Cantik. Whatever lah. Pandai. You know. I mean, translation. Now, to prove it so, let's teach Quran. Now, why is that sampai hafal Quran dah boleh semua, sampai Fatihah semua boleh, semayang semua boleh, dengung semua cantik, suara cantik. Kenapa tak faham? Tak percaya? Tak faham. Orang Melayu lah terutamanya, orang daerah ni. Saya ada kaji, tanya ustaz. Ustaz katalah Ustaz dulu, Ustaz Mahmud Zudi kita lah. Wan kenapa Wan? Ustazah pun tak faham. Saya minta maaf, bukan dia kata tak maaf. Lebih kurang macam tu lah. Ada orang lain lah cakap, patutlah kita ajak dia orang ni, nak jadi cikgu kena ajak dia faham sikit. Terutama sembahyang. Rupanya tak diajar. So the theory is, if you teach, you learn. If you don't teach, you don't learn. As simple as that. So what is my pedagogical theory? Teach, learn, and then outcome. So there be the variable called you teach or don't teach. I mean, this dichotomous variable. The quality of teaching lah. Yes. And then quality of learning. What you teach, you learn. The ways you learn macam-macam lah. Learn apa tu. Then we can decipher apa learning tu. And then you outcome. Not the opposite. Now people are doing outcome apa tu. What the hell are you talking about? Okay, come back kepada KGBK. Saya perhatikan mereka ikut teori ataupun amalan-amalan yang tak berasas kepada teori yang di-prove. Dia lebih kepada amalan dibuat kerana ikutan. That's my hunch. Kenapa itu berlaku? Okay. Sorry, that should be that flank one belief yang saya pun payah nak percaya, tapi saya amalkan kerana diminta amalkan. Tadi jangan terjemah kalau nak belajar bahasa baru. Tak apalah, okey lah. Tak apa. Itu cuma komen sikit. Kembali pada KGBK tadi. Ada berapa fasa? Ada fasa-fasa ke dalam belajar KGBK? Dia basically kalau dibuat fasa KGBK tugas terbuka, KB. Okay. Itu mengambil masa mungkin 2 minggu. 2 minggu.
Fasa K, fasa 1 lah. Satu. Dan when dia kuasai sampai TS ke MLM tu, dia sendiri dia boleh buat. Untuk KB terbuka. Kemudian you masukkan KBK. Dan once you masukkan KBK, tentun ke suku kata tertutup. Macam tadi K tambahkan ujung tu N. Jadi kan kakiku, jadi kan kinkun. Okey. Tat itu tan tintun. Okey. Lepas you masuk tu kakiku tan tintun tu ataupun san sensor masuk. Sajalah bagi dia tu. Budak kita suruh budak buat, kita tunjuk budak buat lah, makan ikan apa semua tu. Orang nampak tu very simple je. Tu tambah suku kata lain memberi KV lah yang dia dah belajar dah. Campur tu dia perkataan baru lah. Perkataan baru so boleh dapat perkataan baru macam makan. Kita makan apa? Makan ikan. Siapa makan? Atan makan ikan. Dia sequence serupa juga. Bina perkataan, buat frasa, buat ayat, buat cerita. Bina perkataan, buat frasa, buat ayat, buat cerita. buat cerita. Cerita mana dua ayat minta apa? Maknanya tu fasa, ada 4 fasa tu Tak, lah. tu ada 4 fasa tu dalam satu set. Dalam satu set. Tapi yang fasa tu, yang kata fasa tadi fasa apa ni KBK. KBK. Tutup tu KBK sat set tu ke mat tak tu ke tan buat. Yang jenis macam tu. You find that budak sat set tu ke kas kes ke tan tos bol. Sekejap dia masa tu yang dah seminggu tu mus. Dia dah dapat dah. Dia pasal apa dia kukuh dah. Dia ada rhythm dah. Dia rhythm dah. Dia buat sendiri. Perkataan sendiri pun dia buat. Perkataan baru pun dia tahu. Ni perkataan baru dia bagikan. Dia word analysis pun dia boleh buat. Dia tengok perkataan dia boleh buat. Dia tak pecah apa-apa. Pecah kata botol. Dia tak kata botol. Tak. Jadi dia pun tahu makna juga. So my point is that when they do these two CV terbuka yang tertutup, they would read almost anything. Lepas tu on their own. Kalau pun kita nak ajar diftong apa tadi khabar tak apalah tambahan begitu. Tapi biasanya dia pun boleh decipher sendiri. My experience. Yeah. That means it would take only about 1 month to read. Dia boleh teka lah. Dia sendiri cuba rasa boleh teka lah. Maka kadang dia tengok tak ada makna lah. Boleh dia penyu lah. Tapi dia makna dia tahu sebenarnya setengah tu. Dan dia tahu makna ayat tu ke laut lah. Berenang ke laut, berenang boleh lah. In fact, it's more enrichment, more kata yang lebih kompleks. Berenang ke, sepakat ke, bicycle ke apa, tiga suku kata pun dia boleh buat. Dia boleh pecah sendiri ataupun dia boleh tahu sendiri, betul dia boleh buat. So what we need is to enforce, kukuhkan KB dengan KBK. Saya tiba-tiba saya terfikir kemungkinan tak kalau Prof buatkan satu modul dalam masa 6 jam satu hari untuk 2 hari 12 jam ya. Budak darjah 6 yang tak boleh membaca tu dia boleh berakhir dengan membaca. Boleh atau tidak agak-agak? Saya kena tengok. Okey, agaknya katalah kita ambil 10 orang. Ya, jangan ramai. Kita ambil 10 orang. Saya kemungkinannya 6 orang, 7 orang boleh. Sebab saya nampak cara tu sebab pada darjah 6 tu dia punya vocab untuk tidak membaca tu sudah banyak dalam percakapan mereka. Cuma kita nak gabungkan dengan ilmu awal mereka itu, pengalaman mereka yang mereka sudah boleh bercakap dan mereka sudah kenal benda dan kita cuma nak kaitkan associate kan antara percakapan mereka itu dengan mengenal huruf dan juga suku kata dan sebagainya tadi tu. Saya rasa mungkin boleh dibuat. Boleh. Kita dah tentang Jawi kita buatlah, tentang Rumi, tentang Quran buat. Tapi Rumi ni depa anggap sebagai tu dah tak bermasalah. Okey, kalau budak dia 5 tahun 6 yang tak boleh baca, mangkak lah kita mangkak. Kita boleh buat lah. Boleh buat. InsyaAllah bagi dia lebih kuat sikit dia punya kemahiran dia tu. Nak baca kata terbuka, tertutup.
Boleh insya-Allah. Ini saya tengok berapa 112 ribu orang tak boleh baca. Saya 20. 120 lah. Berapa peratus lah lebih kurang Lepas tu tahun 5 tahun umur 10 tahun yang mengikut tu banyak juga. Maknanya masalah lah. Saya ingat masalah ni tak ada kukuh tu. Dia ajak budak ni dia ambil buku apa matematik tak boleh baca, sains tak boleh baca. Apa macam dia marah, dia tak suka sains, tak suka matematik. Kalau budak matematik dia apa banyak sangat cerita ni. Tak boleh. Ni buku bahasa Melayu sendiri tak boleh. Ni saya bawa tu, sampai tunjuklah, you dah tahu Boleh tunjuk tak apa, kita sebab untuk rekod sekali dan tunjukkan dalam rekod senang. Supaya nanti kau ini boleh membantu sebenarnya ya. Dan saya sangat mengharapkan dalam Temu bual ini kita sebenarnya bukan saja boleh berkongsi maklumat, tapi harapan saya ialah supaya mampu membina kesedaran di kalangan masyarakat kita yang prihatin berkenaan dengan anak-anak yang tidak mampu membaca. Dan di samping saya gunakan ini pemerhatian saya, mereka yang membuat keputusan seolah-olah tidak mengambil kira benda ini sebagai satu benda yang penting. Itu pandangan saya lah. Kalau Prof setuju, saya anggap tak ramai yang cakap mendalam tentang pedagogi. Prinsip bidang tu, pedagogi tu. Di samping tu pedagogi khususnya, contoh ambil khususnya membaca, menulis bahasa Melayu. Dan bahasa Inggeris. Dua bahasa yang penting untuk budak-budak kita. Sebab tu matematik. Pedagogi matematik. Once you ada pedagogi dah ada matematik pula. Hanya bezanya lah kandungannya tu. Apa kita nak ajar tu yang beza. Dan kita boleh, saya nak tengok apa dia orang tahu belajar matematik, saya ambil buku teks lah. Tahun 1. Saya ambil buku teks, saya tengok buku ni. Buku ni kata apa? Ni tahun 1 ni ya? Tahun 1. Dia nak bandingkan. Bandingkan. Nak bandingkan dengan ini kurang, ini lebih. Tidak sama banyak dengan kurang lebih. Budak faham boleh baca kan ni? Dia tak boleh baca. Kalau tak boleh baca, macam mana nak buat ayat, nak buat kerja, nak bandingkan. Kita boleh kata, saya lebih tentang benda-benda macam ni dalam matematik, saya ajar guna tak payah. Saya nak ajar matematik, nak guna banyak. Ini mana lebih banyak? Ini belah kiri kan, ni ke banyak, ini ke banyak. Ini banyak cikgu. Anak orang asli. Banyak ni. Mana tahu? Ini banyak lah cikgu. Tengok ni 5 ni cikgu, ini 2 je. Dia reasoning lah straight away. So straight away lah. Kita okey, kita kurang pula. Ini berapa? Ni 3 cikgu, ini 2. Yang mana lebih banyak? Ini 3 cikgu. At the same time I teach them dia tolak dah dua. On the spot, everything tolak, bagi semua, bagi mana semua dapat. Tak boleh baca. Bunga banyak, rama-rama sikit. Bunga tidak sama banyak dengan rama-rama. Saya baca pun 2-3 kali mungkin. You know who buat macam ni? Siapa seorang buat macam ni? It's called they call it, dia nak ajar HOTS or apply. Dia nak ajar KJ apa? KGBK. Apa awak tu? Kebat. Saya kata mana dia orang belajar ni? Dia kata orang lain buat semua ayat tu, matematik ayat kata. Ya Allah Akbar. Matematik ayat. Yang ni mesti ada, kalau tidak mana tak cukup tinggi hot, pemikiran rendah. Saya faham. Saya kata ya Allah Akbar. Astagfirullah. Itu ya kesilapan pendekatan yang bahasa Melayu tahun 1. Memang dia tak boleh faham. Adakah buah ada Prof ada bawa. Ni matematik bahasa Melayu? Bahasa Melayu nanti. Tak apa, kita ambil ni dulu. Nak beritahu kata, kalau budak tak boleh baca tadi, tak boleh baca, tu baca pun tak faham ni, macam mana nak buat macam ni? Saya kata very simple lah. Dia bukan malas, dia bukan mak dia tak bantu dia. Dia kata tak boleh faham ni. Saya tak perlu nak tahu faham tak faham. Saya pergi sekolah hanya ambil 1-5 orang untuk baca ni, tak boleh. Kalau tak boleh cukup lah. Tak payah tunggu sampai satu sekolah baca bawa.
itu, sorry to say, itu kajian yang bodoh sikit. Baca random sekejap dia dapat 5 minit lah. Ya. Sebab ini satu perkara yang lebih penting ialah pendekatan seperti ini yang murid berasa payah nak belajar, dia akan jadi inhibitors. Of course. Tak maulah. Dia boleh dah panjang belajar. Demotivating. Kemudian motivating. Tak berminat. Tak berminat. Tak ada apa Jadi dipanggil. salah murid ke salah? Of course, dia macam ni lah kan. Kita nak kata, saya ada theory very simple kan. Teaching, learning, outcome. Ya. Kalau you poor teaching, poor learning, poor outcome. Simple. Don't do the way around. Yang objektif lah, dia kena nak order thinking lah, kena buat ni. What do you want to do? I kata, what are you all trying to do? I say, you should be like this, to backwards. First of all, before you teach, the first principle is you must know the child. Dia nak ajar apa? Nak belajar tambah 10. Okay. Dia tahu tak tahu? Dia tak tahu. Dia tak tahu, kita ajar. Kalau dia tahu dia, kita ajar. No point lah, benda tu dia tahu. Kalau dia tahu sikit-sikit, benda ni dia tak tahu. Ini kita boleh ajar. Ajar sikit, baru cepat. First principle, I nak ajar even the statistik dia pasti ajar sini. Survey method. Cikgu semua masuk. Nak ambil kertas saya, saya ajar sikit lah matematik. Dapat 75 lebih tinggi ke 70 lebih tinggi? 75 lebih tinggi. So, you bertanya-nya, you apa? 15 ke lebih banyak atau 10 lebih banyak? 15 lah. Masuk. I just want to know that they have that. No? That's thinking. That's simple. Yeah, senang aja cikgu. Siapa kata saya susah? Masuk. So, when they start, bila saya nak impress sikit, saya buat while function. Tak apa. Saya kata, you kena buat sisi macam ni. Lapor macam ni. Tak boleh. Nanti ujung semester ni, you boleh buat. Kita buat sikit-sikit. Itu buat. Scaffolding. Sikit. Boleh. Esok boleh buat. Dia nak buat dengan kawan, tak apa. Boleh buat. So what I'm talking about is, you must have teach according to what the child is, where is, not what you ought. So teaching, helping learning, helping outcome, and then you come back. Baik, Prof. Kita bercakap berkaitan murid sekolah. Haruskah cara KGBK ni dimulakan di tadika prasekolah? Ya, tentu sekali. Saya tak kisah siapa nak mula pun. Nak mula di kelas dewasa pun boleh. Orang yang tak dibaca, mendengar. Siapa tak dibaca pun boleh. Sekolah tadika biasanya 5 tahun okey lah. 4 tahun pun boleh. 4-5 tahun tu dia memula dengan terbuka sikit. Pertengahan tahun dah dia boleh baca. By the end of the year, dia boleh baca buku tu. Cerita boleh. Separuh 50% ke tak apalah. Tapi dia lebih kukuh daripada orang yang pergi sekolah biasa. Tadika luar. Sorry lah, saya agak-agak aja. Betul lah. Baik, sebenarnya banyak soalan, tapi saya kira benda ni yang kita dah tanya tu cukup untuk masa ini, untuk kali ini, sebab saya tak nak kita teralih. Yang kata pasal nanti, supaya you tahu. Sambung lagi. Tadi pasal 1 suku kata tertutup, ni KV terbuka, tertutup. Yang atas tu vokal, ni konsonan. Kemudian yang E dengan E tu kemudian sikit. Kemudian baru datang pada yang tadi diftong semua tu. Kemudian normally tu pun dah tak biasa. So the most I'm talking about timeline bertanya berapa lama? 2 bulan the most. Sebulan dah kuku dah berada. Sebulan lagi tu tambah-tambah. Kalau nak guna KBJK lah. Tapi KBJK yang saya propose, bukan saya, berdasarkan pendekatan saya lah. Jangan you kata KBJK tapi buat benda lain. Baik. Soalan terakhir untuk kita kali ini, mungkin insyaAllah kita ada peluang lagi masa lain. Sebab kita dah bercakap selama 1 jam setengah. Bagi peluang Prof rehat selepas inilah. Sementara itu, saya tahu banyak Prof nak share, tapi kita akan bincang di masa lain. Jadi soalan terakhir saya berkenaan KGBK. Bagaimana kita nak pastikan KGBK ini dilaksanakan? Saya tak tahu. Yang saya tahu, saya buat di Brunei. Saya masa ada first, saya masuk pertama, dia
minat nak gunakan tu sebab saya present the paper in Simeo. Simeo. Ketua-ketua ni, ketua pengarah lah all this negeri-negeri South Asia ni. Brunei, Singapura, Indonesia, Cambodia semualah. Saya bandingkan kaedah tadi, KBJK dengan kaedah tadi banding. So saya kata lebih kurang you got a problem, literacy problem. Malaysia sekian-sekian. You tahu sikit lah. So this is just a proposal. I kata I've done it in Malaysia. Meskipun tahu buat kajian, improve. Malaysia improve. So but we are sharing. Malaysia is sharing with you lah. Saya lah meskipun dah beritahu. So lepas lunch saya ni Brunei minta, can you come and help us? Can make arrangement lah, whatever what. Itu Indonesia. Itu Cambodia. Tapi Cambodia ni saya dah beritahu dia, sorry ni bahasa Melayu lebih dulu lah, saya priority. Tapi macam Thailand dia gitu jugalah, minat juga, tapi we have got problem Southern Thailand. Dia cakap gitu kan. Bahasa dia. Singapore yes. Filipina dia tak ni. Tapi yang confirm, yang fall dia Brunei dengan Indonesia. Saya pun minat tu lah, tak mau pergi. Singapore dia tak berapa ni sangat lah, no priority. So saya pergi Brunei. How did I do? Dia orang dah tulis surat, email saja. Kata, okay, reply, give me a time. I want to talk to give me straight away all your pegawai plus 30 teachers. 30 orang cikgu. Sekolah rendah, sekolah yang ni. Daripada 30 orang. Kita buat satu seminar, satu bengkel lah gitu. So begitulah. And then sebelum tu aku jumpa menteri, biasalah. Saya buat, saya kata, I will give you immediately now, teacher KBJK. If you are interested, this is what I want to do. You don't have to do it, be a decision now. Tapi I want the 30 orang cikgu ni, stay a bit longer with me, tomorrow kan, so that you can complete the thing. Buat. And you balik, you buat, kemudian baru selepas sebulan, you bagi saya balik, nak dengar you punya hasil. So datang balik, dengan pegawai semua datang balik. You bentang, saya tak mau bentang. Tapi yang data-data tu saya ada lah ya. Everyone bentang kata, lebih cepat ni, lebih mudah ni, mudah suka ni, suka. Okay, now you make decision, nak tak nak. Dia nak lah. Experiential. Itu bahasa lagi. Keputusan bukan saya, I'm not a sales person. Saya tengok, you tengok saya bentang, you tengok sendiri, cikgu dah buat, hasil ada, nak, problem. You nak rumit boleh, jawi boleh, dua-dua boleh. Oh dia setuju nak. So mula pula tu lah buat. Kemudian satu. And then they at the end of the year almost from 70 yang tu 95% boleh buat. Overcome. Literacy Prof. 5% tu biasa mana-mana pun ada masalah murid khas. So that's how it was done for Brunei. Di Indonesia pula, saya pergi sekali je, sekali dua malam, 3 hari. Dia ambil profesor-profesor provinsi sebenarnya, Sulawesi ke Aceh semua, berhimpun situ, ada 50 orang begitu. Dia dengar saya cerita lah, buat, boleh lah. Tapi cara mereka melaksanakan, tak ikut lah. Yang ni saya ikut, every month saya pergi. Pergi tengok sekolah, pergi monitor. Dan tu briefing sikit, ada adjustment sikit, dia pun buat apa, tanya soal. Every month. So every month, every month, but 6 times for that. And every time dia bayar, duduk first class hotel. Alhamdulillah. Hotel apa? Hotel Razik. And then car provider, driver. I mean, car driver, car chauffeur driver lah. Boat ke pergi orang apa tu sekolah di pulau dia di river, sungai, orang sungai lah, pergi ke jauh-jauh. Semua dia nak tunjuk yang budak yang kata remote sikit lah, jauh-jauh sikit. Tak apa, bawa. Apa? First time dia masuk je,
level berapa? Dia tahu lah saya level berapa? Oh, level 3. Ni level. Level 3 ada ni, level 5, level 3. No problem. So they know already the level. Level 2 there is, but don't see test. Dia kena letak level berapa. Dia ada 12 level. Yang kemudian digunakan oleh Linus yang dimodify tu. Yang tak betul. Siapa guna? Linus and literature. Literary review tu. Yang tak betul. Tak betul mana you buat, kita bagi itu. Saya bagi briefing pada orang yang buat tu. Saya boleh buat tu terus. Saya tanya Allah. Dia modify sikit, modify. Ya Allah. You buat tu, you tak ada teori, ikut dia. Agak, tadi dia buat tu agak. Tadi agak. Dia tahu agak. Agak tu ada setengah betul, setengah tak betul. Tapi you panggil saya sehari 2 lagi, tengok review balik dia punya ni. Construct tu tak betul. Dia kata construct tu, construct is a construct, the whole thing, construct. Dalam tu ada aras. Ni dia kata construct 1, construct 2, construct 3. Apa benda tu? You nak construct apa yang nak buat? You have construct the whole thing, construct ujian membaca bahasa Melayu. Dia the big construct. Dalam tu ada aras lah. Begitu betul-betul. Bukan kita pakai construct 1, 2, 3, 4, 5, 12. Oh, dia somebody belajar tentang semua mesti ada construct. Saya kata tak semesti semua ada construct begitu. Construct tu benda yang kita nak buat. Indikatornya apa? Yes. Itu nak kena ajak pula tu. Saya perhatikan dia orang duk buat sekarang ni. Sama macam ujian yang saya tak perhati. Termasuk CEFR betul. Bahasa Inggeris kita teruk sebab dia gunakan buku apa, Superman ni. Buku tahun 1. Straight away Reading. On Tuesday I play with, on Friday I play with. Betul. Activity macam tu ada pula tu. Macam toy dia tu jenis Tahun awal. 1. Buku 1. Budak tak boleh baca. Bukan. So Saya pun tak tengok lama. no, the point is tak payah tengok benda. You tengok buka macam tu dia ada tu, you tahu lah budak tu tentu tak boleh baca. Ni buku apa tadika untuk kindergarten 1 English, buku 3. Ini pula dipakai tim lah, transport, kita ada kereta lah. Itu budak takkan nak boleh baca ni. Betul lah budak tengok gambar tapi budak tak boleh baca. Dia tidak belajar membaca dulu. Tu belajar bahasa. Tu nak ajar ayat ni kan. Bahasa Melayu sekolah kita. Okay. I think this one dia berkelupa bahasa. Mungkin Dia orang tak belajar, hanya ditiru saja. Orang Malaysia. Malaysia ni English second language ataupun even third language. Ini buku Iqra. Kan? Iqra apa dia ajar? Saya beritahu, bukan saya. Dia ajar alif bata. Alif bata, a bata, ta ta bata kan. Ha. Ni tu. Atas saja. Baris atas dipanggil apa? Apa tu? Semua baris atas tak habis buku 1, jangan buku 2. Tak buku 2. Buku 2 baru ada baris atas tu pula. Baru sambung dah atas. Saya kata apa lambat sangat, tak boleh ajar bab ibu tadi tu. Nanti kerana you all datang ni, ni saya ajak ni. Yang you ambil lah kan, saya perintah dulu. Saya kata kita ajak ni KGBK lah ni. What do you mean by KGBK? Saya kata kita sini ada 3 huruf vokal. Di atas A, I di bawah, U di atas. Itu 3 vokal. Itu kalau kita alif bata, daromim, semua ni konsonan. Maka kita nak tambah dengan huruf vokal di atas, kita tambahlah A, I, U, babi, bu, tati, tu, dalidu. Betul lah tu. Dan tadi babi, bu, tati, tu semua. Maka dengan itu, dia tulis sikit. Ini yang kita tulis, kita tambah sikit huruf sin, jin, lam, sa, si, su, dalilu, tambah lagi. Kita buat, apa tu buat tanwin. Tanwin 2 huruf, 2 tu kan? 2, tanda 2. Ta, ti, Tan tentun. Tan tentun. Betul? Buat tan tentun. Betul? Tan tentun, ban, bim, bun, ban. Habis lah. Yang ni tak ada lagi. Sorry lah. Betul.
Itu kita, lepas tu dia mat tu panjang sikit. Ba, lepas tu ada alif tu ba, bi, bu. Sama juga. Hanya panjang sikit je. Tu dia tahu mat dah. Sekejap lagi baru dia bara huruf sambung huruf. Bara 2 huruf sambung. Bara macam ni, bara macam tu. Nak tunjuk bahawa huruf tu boleh sambung. Dia buat tu bara, dara, mara apa semua ulang balik. Kemudian dia tulis untuk dia latihan. Itu 3 huruf. Bila dia buat wajada, damara, baca Quran lagi dia. Ini semua huruf Quran. So saya kata dia ni boleh baca dalam muka 14 dia boleh baca Quran. Berdasarkan huruf kataan tadi lah. Kalimah yang tadi, kalimah yang macam kalimah perkataan. Itu salah tempoh semua perkataan sikit. Lepas tu kita tambah lagi lah huruf. Dan baru separuhnya baru yang kedua kita bawa ajak huruf yang susah-susahnya sa, kha, kha, shin. Yang kita pertama kita buat yang huruf mudah la, kab, dun. Tapi kita sampai dah wujudun, ya, hasinun, kalimatun. Tapi bila datang sini dia kata senang lah. Dia tak diganggu oleh huruf yang kita susah tu. Lepas tu yang ni kita senang. Dan bila dah dia perkara yang dah belajar dulu dah digunakan untuk huruf yang susah ni, sebutan susah. Bila dia ujungnya tu, ujiannya mesti dia boleh baca Fatihah sendiri. Kalau dia baca Fatihah sendiri, apa-apa boleh baca lah, tak payahlah buku khas lah. Dan boleh kena mukadam lah. Sebenarnya kita galakkan dia, selepas boleh baca ni, dia mesti baca Quran. Lepas baca ni, baca Quran. Baca solat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, semua tu baca. Tak payah, jangan baca Quran dulu. Baca ini dulu. Baca ini lebih mudah, lebih ada makna sekali. Bila dia boleh baca ni sekali, kemudian baca Quran yang apa tu, senang lah. So our program is this first, second is ini yang amal sekali, lepas tu baca Quran. Quran tu ada makna ke? Ada makna. Macam ni juga lah, ada makna. So baru dia baca Quran dan bermakna. Baru dia tak hafal saja. Hafal juga. Tapi ada hafal, ada makna. Walaupun kita bukan nak buat huraian apa secara makna mendalam apa, kita nak ajar dia makna cukup. Alhamdulillahirabbil alamin, itu apa makna dia. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siapa? Berapa lama nak ajar? Saya tanya ustaz, kenapa tak ajar tu? Lama budak-budak tak boleh ajar. Lambat lagi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kata sekejap je saya ajak sekarang ni. Iyyaka, hanya kau na'budu, kami sembah, wa, dan iyyaka, hanya kau nasta'in, kami minta pertolongan. Ya kau kami sembah, dan hanya kepada kau kami minta pertolongan. Oh, saya dah ajak saya. Oh, boleh. Lepas tu ihdinas, tunjuklah kami sirat jalan al-mustaqim. Tunjuklah kami jalan al-mustaqim. Dua-dua sekali buat kena. Hanya kau kami sembah, dan hanya pada kau kami minta pertolongan. Tunjuklah kami jalan yang lurus. Bila kita sembahyang, ingat tu, oh khusyuk. Khusyuk artinya kita baca tu, kita faham, kita fokus pada faham. Hanya kau kami sembah, hanya kau kami minta pertolongan. Kepada Allah. Sembahyang kepada Allah. Kita baca tu. Allah. Kalimah Allah. Kalau tak baca dengan kalimah Allah, nak baca apa? Baca boleh, pahala. Orang Melayu kata baca satu kataan, satu huruf pun pahala. Itu dia pegang tu. Yang lain tak payah faham tu. Sorry. Betul tak? Betul. Dalam kita punya ni kita harus ada conscious lah berkata-kata kan. Kalau kita tak tahu makna apa kita nak kata. Bersembahyang ni berkata-kata kepada Allah. Ya, tiba-tiba hafal ya. Sorry, saya membaca makna berisi faham. Apa boleh baca. Baik, Prof, untuk masa ini kita berhenti sini dulu. Terima kasih kerana peluang untuk bertemu bual, mendengar banyak pengalaman, ilmu dan kajian daripada Prof itu. Dan saya simpan satu pengharapan, satu ketika nanti KGBK ini
dapat diperluaskan penggunaan dia. Itu yang dengan apa cara sekalipun kita cuba.